Ipin! Amboi, sukanya. Ceritanya apa? Kelakar sangat. Geli hati kita orang tengok. Tengoklah tu. Opa nak pergi pasar. Jaga rumah. Baik, Opa. Baik, Opa. Baik, Opa. Kau dengar tak? Dengar? Siapa tu? Siapa tu? Siapa tu? Ipin, bawa kerusi. Tengoklah. Tak ada. Kau dah tengok. Siapa tu? Siapa tu? Siapa tu? Burung? Macam mana dia ada dalam rumah kita? Entah. Ish, cantiklah burung ni. Mana nak lari? Tu dia. Upin, tengok. Burung tu terbakar rumah Atuk lah. Atuk punya kot. Jom pergi tengok. Jom. Assalamualaikum, Atuk. Waalaikumsalam. Apa hal datang tergesa-gesa ni? Tak ada apa. Saja nak tengok burung ni. Tadi dia masuk rumah kita orang. Ya? Atuk punya ke? Tak. Kawan Atuk yang punya. Dia pergi bercuti. Jadi Atuk tolong jaga sekejap. Oh. Merah. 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 Wah, burung ni pandai cakap. Biasalah. Burung kakak tua kalau diajar, boleh ajuk apa yang kita cakap. Cubalah cakap. Nama dia Merah. Hai, Mira. Hai, Merah. Hai, Merah. Aku Ipin lah. Ipin. Ipin. Betul. Betul, betul, betul. Ipin. Merah. Apa kau orang buat kat sini? Kenapa dengan suara kau? Hilang. Mana punya hal lah ni? Keadaan sibuk sangat. Aku tak berhenti sikit. Dua sikit. Dua singgit. Wah, burung kakak tu hingkap di jendela. Kalau jual. Dah. Jangan kau nak jual pula. Apa hal kau datang? Nak bagi Atok ni. Terima kasih. Ni untuk kau orang. Terima kasih, Mak Im. Sama-sama. Aku balik dulu. Okey. Bye-bye. Bye. Atuk ada hal. Nak keluar kejap. Alah, Atuk pergilah. Kita orang jaga sini. Nak main dengan Merah. Boleh kan? Boleh. Jaga baik-baik. Jangan terlepas. Baik, bos. Baik, bos. Baik, bos. Baik, bos. Apalah yang Mak Il bagi ni? Oh, mangga. Nyam. Kita makan. Jom.
Apa tu? Huh? Huh? Bulu ni warna dia macam bulu merah. Betul. Maknanya merah mesti terbang ke sana. Jom kita cari dia. Huh? Sis, kau berak ke Ipin? Nanti kau. Baik-baik, Upin. Jangan takut. Saya John Gypsy, pejuang keadilan. Kau ni janji. Kita orang tak takut lah. Terperanjat je. Marvelous. Mari main. Kawan-kawan sudah tunggu di pondok sana. Tak boleh. Kita orang nak cari merah. Betul. Oh, merah? Apa itu merah? Si merah. Burung yang pandai bercakap. Dia dah hilang. Oh, si merah? Burung pandai cakap? Saya tak percaya. Tak percaya sudah. Tapi tolong carikan juga. Okey, no problem. Kalau jumpa nanti, bawa ke pondok main. Ipin, itu merah burung apa? Merah. Itu burung mesti warna merah. Charger Sing bijak. Mesti cari sampai dapat. Ya! Janji, kau cari apa tu? Aduh. Kawan-kawan, kita kena tolong Upin dan Ipin. Tolong apa? Tolong carikan burung warna merah. Burung warna merah? Itu burung sudah hilang. Upin Ipin sangat sedih. Kasihan ya, Upin Ipin. Yuk teman-teman, kita tolong sama-sama. Kawan, jom cari. Jom. Apa semua ni? Merah! Ini bukan merah. Merah kita orang si burung kakak tua. Dua tiga masalah lah. Alah, saya sudah salah. Salah. Merah! Merah. Kejar! Aku nak balik lah. Dah penat. Aku pun. Saya juga. Eloklah semua balik. Tapi kalau sesiapa jumpa merah, bagi tahu ya. Okey. Bye. Rosak kan?
percuma. Oh, pandai cakap percuma ya. Elah, nak sampai ni. Percuma. Uncle, mi goreng satu. Okey. Ha. Terima kasih. Hey, bayar dulu. Kena bayar? Kata becut. Percuma. Dengar. Percuma. Syuh. Ayuh, ini burung buat kacau saja. Api. Api? Kat mana? Api. Tengok tu, Mira. Ish, budak-budak ni. Habis bersepah rumah. Aku juga kena kemas. Api. Ha, api! Mana api? Ada pun. Banyaklah kau punya api. Aduh, aku tak tengok bola tadi. Kacau je. Orang nak Hei, kita kena cepat cari Mira. Nanti kacau satu kampung dibuatnya. Ataupun akan marah. RM2. Pasangan suara. Ya, bang. Tengah bungkus, bang. Net kita orang cari. Betul. Mari balik. Nantilah dulu. Tunggu aku tutup gerai. Burung ni tak nak tolong aku. Tapi... Korang pun boleh tolong. Satu. Duduk diam-diam sini. Menyusahkan orang je. Iya. Terima kasih, jaga merah. Nah, ambil ni. Terima kasih, Datuk. Sama-sama. Jom kita beli aiskrim. Jom. Mana merah? Hilang lagi. Merah hilang ke tadi? Hilang sekejap. Dah. Jom cari.